Elquin. Halo Kakak Audrey, kita hitung ya. 1, 2, 3. Yeay. Lagi. Naik lagi Kakak. Main lagi Kak. Naik, naik Kak. Ayo Queen. Queen. Kakak Queen ini, Kakak Audrey udah main. Halo. Ayo main. 1. Kayak mana main gitu Kak? Jatuh lah. Jatuh nanti gitu Kak, pelan-pelan. Oh iya iya, ada bantal. Oke, 3. Oke.